Mak ni seorang yang suka sangat memberontak. Mama ni sukalah risaukan Mami dengan Daddy. Tapi bila dia dijodohkan dengan Ayu, amboi, terus berubah perangai. Contohlah Mak Rukun. Eh, Cok, sebelum nak kahwin tu, kenalah belajar rukun-rukun yang patut, kan? Tapi Mama lupa. Ha, dalam Mat Rukun, Selasa hingga Jumaat, 8.30 malam, di TV 9. Untuk merakamkan lagu, music video dan tawaran kontrak syarikat rakaman kini menanti di Open Stage Music 35. Muat naik video persembahan nyanyian penuh anda di Instagram dan tag at musicmusic_official serta #OpenStageMM35. Pastikan akaun di tetapan umum. Syarat-syarat penyertaan seperti berikut. Satu pemenang untuk setiap bulan sehingga Disember ini dan bakal bersaing di pentas akhir Open Stage Music 35. Kamu di mana? Saya di belakang awak, Sean. Oh, Syuk, ada titik penyiasat kita sudah bongkar. Pakcik-makcik dan jiran pada kampung gembira minta borang uji bakat pada saya. Tapi kali ini kita ada uji bakat norma baru secara online saja. Mereka hanya perlu hantar video nyanyian mereka ke www.extra.com.my/icsyvmy. Semudah ABC. B! Hai, B! Nailah, tak perlu kau uji bakat. Syaratnya muat naik video, warga negara Malaysia yang berumur 15 tahun ke atas dan nyanyi tanpa muzik. Isikan borang penyertaan dengan maklumat yang tepat dan benar. Tempoh penyertaan daripada 14 Disember sehingga 3 Januari 2021. Sesiapa pun boleh hantar penyertaan. Tak kisah suara anda sedap ataupun sumbang. Yang terpilih akan dihubungi. Abang, keluar, Abang! Laki aku mana? Hati adik ini dah jadi busuk. Abang saja percaya semua ini sebab Abang nak tinggal kamar ini, kan? Nak balik kakak, kan? Abang... Abang! Amanda, saya betul-betul minta maaf. Saya tak tahu apa yang saya buat pada awak. Kalau awak ikhlas apa baik dengan saya, cuma itu je yang saya minta. Cinta sekali lagi. Cinta sekali lagi di Akasia TV3. Perkenalan antara mereka membawa kepada cinta. Freedom! Yes, finally. Namun tanpa diduga, tersimpan rahsia yang mengundang duga. Tapi macam mana pun dorang tetap tak tahu satu rahsia, Bang. Mampukah cinta mempertahankan bahagia? Adelia Sofia, Isnin dan Selasa 6 petang di TV3. Kepulangan semula Akil menjadi bualan semua penduduk kampung. Macam pandangan cinta yang dah menusuk ke hati. Dan kelakuan aneh beliau mengundang seribu persoalan. Mesti ada rahsia di sebalik sate awak, kan? Tangkal. Terbongkarkah segala rahsia? Misteri Akil balik. Isnin ini, 8.30 malam, skrin di 9. Mereka ini adalah kumpulan yang pernah lakukan beberapa provokasi dalam hutan pada kerajaan. Sebiji bom ini kalau meletup.
istighfar banyak-banyak. Kita ni kan Islam. Okey, geledah sekeliling kawasan rumah tu. Checking 100%. Tuan Ina, apa sebelum dia berlaku ni? Semua mati. Heran. Diam, tapi bahaya. Gerak khas The Finale. Jumaat dan Sabtu 10.30 malam di TV3. Hanya 8 yang akan mara ke pusingan separuh akhir. Terima kasih dalam ketahui keputusannya di Vocal Mania separuh akhir Sabtu 12 Disember 9 malam eksklusif di TV3. Buletin 1.30 12 Disember bersama saya Marsla Hassan antara paparan hari ini. Penjawat awam digalak lapor salah laku. 65 pengguna e-skuter diperiksa di 3 lokasi tumpuan orang ramai.